KPM. Okey, Safi. Alright, eh. Hai, bukan macam tu lah Baling. Kan cikgu dah ajar dia ada teknik asas dia. Bukan ke bawah. Baling betul-betul. Wey, kita masa tak, dah tak lama dah ni. Okey. Apa Baling ke atas pula? Eh, sini. Sabarina. Bawah salah, atas salah. Cikgu dah ajar kita banyak kali tentang teknik asas dalam sukan frisbee ni. Ah, tak tahu. Jangan risau. Kau nak tahu siapakah guru yang saya maksudkan itu? Jom tengok profil guru kali ini. Dia Baling ada teknik tau. Sabarina macam ni. Dia bukan ke bawah. Eh? Angguk-angguk cakaplah. Assalamualaikum, apa khabar semua? Selamat datang ke Sukan di Didik TV KPM bersama dengan pelajar pintar yang paling cergas dan apa lagi ya? Dah macam-macam lagi. Iaitu saya, Akmal Nazri. Saya pasti Anas pun tak sabar dah kan? Akmal cepatlah, Abang Akmal cepatlah. Ajarkan kami semua untuk macam mana teknik asas di dalam sukan frisbee. Ini dia saya tampilkan. Tak lain tak bukan, kita ada Cikgu Idua. Cikgu apa khabar? Alhamdulillah, sihat Akmal. Terima kasih. Alhamdulillah. Cikgu, okay. Cikgu. Banyak. Rakan saya tadi si Sabarina tu Sabarina. Kan? Apalah dia baling daripada bawah, okay. Baling daripada atas. Saya cakap dekat dia, eh, awak tak tahu ke macam mana teknik asas balingan? Betul kan? Okay. Jadi cikgu, inilah dia. Inilah. Di sinilah kita akan belajar teknik asas dalam sukan frisbee. Silakan cikgu. Baik, terima kasih Akmal. Teknik asas yang cikgu akan ajar pada hari ini, pada ketika ini ialah pertama, cara membuat lontaran. Okey. Cara membuat lontaran ni ada dua yang asas. Iaitu cikgu guna bahasa Inggeris ya. Tak apa ya. Boleh. Okay. Lontaran pertama ialah backhand throw. Ataupun tangan belakang lontar. Yang kedua ialah forehand throw. Ataupun forehand. Tangan. Tangan four lah. Tangan empat. Okay. Yeah. Baik. Okey. Kedua-dua ini adalah dua teknik asas yang digunakan untuk balingan. Backhand dan forehand. Yeah. Sebelum kita melakukan backhand dan forehand ini, kita kena tahu bagaimana cara pegangan dia dulu. Baru kita boleh buat dengan betul. Pegang frisbee pun ada cara pegangan yang betul? Betul, Akmal. Kena ada cara yang betul dulu. Baru kita akan dapat buat balingan dengan baik. Buat lontaran dengan baik. Ya. Baik. Okay. Maksudnya, di dalam teknik asas, kita akan ada lontaran. Betul. Kita ada apa lagi, cikgu? Lontaran. Kita ada tangkapan. Tangkapan. Dan juga hadangan. Okey, tapi yang pertama ini, kita akan pergi dulu ke lontaran. Lontaran dulu. Okey. Jadi, cikgu, cara pegang frisbee yang betul macam mana? Baik. Saya akan mulakan dulu dengan backhand throw. Untuk backhand throw, okey. Akmal boleh this kan? Okey, okay. Ada. Saya tangan kiri, Akmal tangan kanan. Betul. Baik. Okey. Pegang ibu jari diletakkan di atas, di atas permukaan this. Kalau macam boleh ni, di kawasan yang rim yang ada macam laluan ni kan. Okey. Jari telunjuk di bahagian tepi. Dan dalam ini kita pegang macam ini, sebelah dalam. Dalam dia. Okey. Rapatkan ke dalam disk. Tiga jari ni kita cengkam, betul? Cengkam ke dalam disk. Nampak tak? Tiga jari ni kita cengkam ke dalam disk. Jari telunjuk dekat tepi ni, jari ibu dekat atas sini. Okey. Ini cara pegangan asas bagi backhand throw. Okey. Baik.
Kemudian sebelum melakukan lontaran, sebelum melakukan lontaran, okey. Pastikan bahu kita menghadap ke arah kawan yang kita hendak buat balingan tersebut. Okey. Okey, bahu kita ini kita tunjukkan ke arah kawan yang kita nak baling tu. Okey. Kemudian kita tarik disk ini daripada belakang. Okey. Kemudian kita lontar ke arah dia. Oh. Tolakan itu selain daripada tangan juga menggunakan pergelangan tangan. Maksudnya cikgu nak membuat lontaran tu hanya menggunakan pergelangan tangan sajalah. Dialah yang mengawal pergelangan lontaran tangan tersebut. Membantu disk pergi lebih baik, tetapi untuk pergi lebih jauh kita boleh gunakan keseluruhan tangan kita. Sebab tu kita daripada belakang. Okey. Maksudnya kalau cara pegangan kita betul, semestinya teknik lontaran kita pun akan menjadi lebih baiklah. Betul, lebih baik lagi. Okey. Jadi macam mana cikgu? Dia baling lah daripada belakang. Contohlah satu situasi di mana saya nak menghantar frisbee ni kepada cikgu. Betul. Nak membuat teknik balingan backhand throw. Jadi bahu kanan ni. Betul. Macam ni cikgu. Okey. Ke atau macam ni? Okey. Bahu Akmal menghadap pada saya. Oh, sisi lah. Betul. Okey. Okey. Jadi Akmal masih dia membuat backhand throw macam mana? Okey. Okay. Saya dah pegang. Pegang. Betul. Okey. Ni dan saya bersedia. Ya. Nampak Akmal dapat melakukan dengan baik sekali. Okey. Okey. Cikgu, nampak tak? Lagi sekali, lagi sekali. Okey, saya bagi sekali lagi untuk Akmal buat. Okey. Tak, saya dapat rasakan. Okey, ini pertama kali cikgu. Pertama kali saya membuat balingan frisbee dengan cara yang betul, pegangan yang betul dan teknik yang betul. Saya dapat rasakan apabila saya membuat tu cikgu kan. Frisbee pergi ni cantik je cikgu. Ya. Cuba cikgu sebut, cantik je. Cantik sekali. Betul cikgu. Betul tak Akmal? Okey. Lagi sekali cikgu. Okey, sekali lagi. Tadi kan. Okey, bahu sisi ngadap kepada saya. Okey. Jadi cikgu ni yang runner itulah. Ni apa? Yang bersedia kawan nak tertangkap tu. Okey. Saya kat tengah ni kan. Okay. Jadi nampak pegang dah macam ni. Jadi tunjuk kita ibu jari dan kita cengkam. Lepas tu daripada belakang. Jadi saya tangkap. Kalau teknik balingan tu betul, teknik lontaran tu betul. Balingan atau lontaran disk tu akan sampai kepada kawan dengan mudah untuk kita dapat tangkap. Okay. Lainlah cikgu eh. Lain kan? Dia daripada kita baling macam tu saja. Betul. Kita nampak frisbee tu pergi pun macam kurang cantik. Yeah, dan dia agak orang kata terung hoyong hayang. Hoyong hayang. Terung hoyong hayang. Bahasa saya lain macam lah cikgu. Okey. Nak main juga? Apa kameraman nak main juga? Tangkap. Okey. Itu adalah backhand satu. Throw. Okay. Betul. Okey, okay. Lagi satu tu apa cikgu? Satu lagi ialah forehand throw. Forehand throw. Okay. Kalau tenis, okey, backhand dia macam ni. Betul. Kalau forehand dalam tenis dia belakang lah. Betul. Kalau forehand, okey, baik. Cara pegangan forehand. Pertama sama seperti backhand, ibu jari di bahagian di atas ni. Okey. Tetapi sini, dia cuma hanya perlu tukarkan saja arah dia. Okey. Okey. Dan disk ataupun jari itu berada di bibir ni. Okey. Ini. Kenapa tiba-tiba dia okey, saya peganglah. Okey. Okey. Oh, jadi. Sama juga kita akan menolak menggunakan pergelangan tangan. Okey. Dan kedudukan badan macam mana? Menghadap kepada orang yang kita hendak baling. Okey. Tadi kita gunakan bahu kan untuk behel. Betul, betul. Tapi sekarang kita gunakan kedudukan kita menghadap, tubuh kita menghadap kepada rakan yang kita nak baling. Macam ni cikgu eh? Ya. Dan kalau kita nak baling kita akan pointkan kepada ke depan sana, ke depan ke arah kawan kita lah. Okey? Saya tengok tak ni. Okay. Cuba aku nak balik pada saya. Saya ambil langkah berjaga-jaga dulu. Baik. Saya ke belakang. Belakang sikit. Okey. Jadi tadi nampak cikgu dah ajarkan cara pegangan dia seperti ini. Betul cikgu? Okey. Tiga jari sajalah kita gunakan. Boleh, saya tak ada masalah. Itu cuma basic saja saya ajar. Okey. Jadi daripada belakang juga? Daripada tepi pun cukup. Okey. Oh, tepi macam ni pun boleh. Okay. Nampak daripada tepi macam ni kan? Okay. Daripada tepi macam ni. Okay. Cikgu, mungkin cikgu boleh ke sana sikit saya tunjuk kepada murid-murid. Okey. Macam ni. Okey. Macam ni. Saya baring pada cikgu macam tu je. Betul. Okey. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Cikgu, cakap Akmal boleh? Cakap Akmal boleh. Okey. Apa buat? Okay. Yakin. Okey. 1, 2, 3. Ya, okey. Boleh baling macam ni juga, tak ada masalah. Tapi kenapa waktu saya buat balingan tadi dia agak
agak tak berapa cantik pergi, kan? Dia tak berapa nak stabil. Dia bergantung kepada kuasa tolakan di pergelangan tangan kita. Okey, kadang-kadang kalau kita boleh lebih kuat, dia akan pergi lebih laju. Okey, cuba cikgu pula. Tapi jangan kuat-kuat, cikgu. Pelan-pelan saja, cikgu. Boleh, ya? Ini forehand throw. Forehand throw, ya. Okey. Okay, mungkin cikgu boleh kasi sikit. Okey, aku mari sedia, Kemal. Okey, kejap, cikgu. Cikgu boleh. Boleh. Cikgu jangan kuat-kuat tau. Okay, saya ada, ada anak kat rumah. Okey. Okay. Okay. Satu, dua, tiga. Okey. Tapi yang ini saya rasa dia agak sukar sedikit, cikgu. Dia bergantung kepada orang. So, setengah orang lebih mudah backhand, setengah orang lebih mudah forehand. Sebab kalau saya, saya lebih selesa menggunakan backhand. Backhand. Backhand throw. Yang ini lagi senang. Contohnya, okey, saya tangkap dekat cikgu. Okay. Saya tangkap dekat cikgu. Saya buat rotaran kepada cikgu, cikgu tangkap. Okay. Satu, dua, tiga. Okey. Tak ada masalah. Okay. Okay. Cikgu buat lagi sekali, cikgu. Cikgu hantar dekat saya. Balik, ya? Okey. Apa? Backhand throw. Backhand throw. Okey, back. Okay. Balik. Satu. Dua, tiga. Tiga, okey. Okey. Okay. Cikgu, kita boleh ke tengah balik? Okey. Okay. Baik, di antara dua teknik asas ini, okay, backhand throw dan juga forehand throw, kan? Yang mana dia lagi orang kata sesuai ataupun lagi senang untuk kita gunakan di dalam sewaktu kejohanan, Cikgu Iduan? Okay. Sebenarnya dia bergantung kepada individu itu sendiri. Kadang-kadang ada individu dia lebih mudah belajar forehand dan lebih mudah, ada yang individu lebih mudah belajar backhand. Okey, dia bergantung kepada individu, preference individu itu sendiri. Okey. Kedua-dua ini kalau kita tak dapat kuasai, dia akan memudahkan pihak lawan untuk jaga kita, sebab pihak lawan akan tahu yang kita ni, oh, dia ni boleh buat backhand saja atau dia boleh buat forehand saja. Jadi kalau kita lebih pandai dua-dua, okey, kita akan susah dijangka oleh pihak lawan. Cikgu, nak baling tu, kan? Saya pasti kita tahulah semua akan baling ke depan. Betul. Jaranglah orang baling ke belakang, kan? Okey. Okey, dia baling tu dia okey, satu memang akan baling ke atas. Okey. Boleh ke, boleh ke kalau kita nak baling dia macam ke bawah tengah-tengah, cikgu? Oh, tak ada masalah. Oh, boleh juga. Kalau dengan teknik yang betul, balingan yang teknik yang betul ini, yang penting nombor satu, mesti complete pass. Bermaksud sampai kepada kawan kita dan kawan kita pun dapat tangkap dengan baik. Asalkan di situ bukan kita baling dan dia pun jatuh ke bawah sebelum kawan kita dapat tangkap. Okey, kalau macam tu macam mana, cikgu? Situasi tu dia baling, tak dapat kat tangan, dia jatuh dekat kaki ataupun dekat tanah lah. Okey, kat bawah. Contoh, tu macam mana? Saya baling kepada Akmal. Tak sampai pada Kemal, dah jatuh, ke tanah. Apa yang berlaku di situ akan bertukar kepada pihak lawan punya. Oh, dia boleh, pihak lawan boleh ambil dan akan buat serangan pula. Okey. Okey. Baik, jadi teknik asas lontaran, kita dah tahu dah, iaitu kita ada backhand dan juga forehand. Ini nak tangkap tadi tu, saya tengok Cikgu Iduan ni dia macam ada teknik tau. Dia macam nak tahu macam mana semasa lepas ini, sukan di Didik TV KPM. Alright, masih lagi menyaksikan sukan di Didik TV KPM bersama dengan saya, Akmal Nazri. Cikgu Iduan. Yes, saya. Forehand, backhand, kita dah belajar. Betul. Dah tahu macam mana teknik balingan dia, cikgu, kan? Ya, betul. Dah baling, betul, mestilah kena ada tangkap. Tangkap tadi saya tengok Cikgu Iduan, oh, dia macam ada teknik dia. Dia bukan sekadar tangkap macam, ha, tak ada. Betul, cikgu? Betul. Jadi mungkin cikgu boleh ajarkan kepada saya dan juga murid-murid yang sedang menyaksikan sukan ini sekarang. Silakan. Okay, baik. Cara tangkapan, sebenarnya kita boleh katakan ada tiga. Tetapi saya akan ajar nombor satu yang paling asas ialah kita menggunakan tangkapan pancake. Okey? Pancake. Okey. Okey. Macam mana kita nak buat tangkapan pancake? Bila disk tu datang ke arah kita, tangan kita bersedia. Bersedia, okey, untuk menerima disk. Sebaik saja disk tu dah sampai pada tangan kita, kita tangkap. Lekatkan antara dua tangan kita. Okey. Okey, contoh saya baling kat cikgu, cikgu tangkap, eh. Okey, saya cuba. Okey, saya baling. Okay. Backhand, eh. Okey, aku mah boleh. Okey. Okay. Cikgu nak perlahan ke kuat? Boleh. Okey, contoh, eh. Okey, tengok tau nanti tangan cikgu macam mana cikgu membuat tangkapan. Okey, okay, satu, dua, tiga. Ya, okey. Saya buat tangkapan begini, saya bersedia. Dan hantaran Akmal pun hantaran lontaran yang baik kerana paras dia untuk mudah saya tangkap di antara bawah leher dan juga
atas perut. Perut okay. dan kat atas lah. Cikgu boleh buat lagi sekali, cikgu. Boleh. Saya pasti murid-murid ni, diorang okay. akan slow motion kan TV mereka. Okey. Okey, okay, baik. Perhatikan lagi sedia. Sekali okay. bagaimana tangan cikgu bersedia dan kaki cikgu juga okay. pun main peranan kan? Betul. Untuk membuat betul. Tangkapan pancake ini. Betul. Okey, cikgu. Satu, dua, tiga. Okey. Oh. Baik. Semasa saya buat tangkapan pancake ni, pertama kedudukan tangan saya, okay. kedudukan tangan saya saya bersedia untuk menerima. Okey. Bersedia untuk menerima dan kebiasaannya saya akan bengkokkan sedikit lutut saya sebab apa? Sebab apa kalau misalnya di situ pergi tinggi atau rendah, saya boleh bersedia untuk melompat ataupun saya bersedia untuk jatuh ke bawah lagi. Macam tu cikgu. Betul. Okey, okay. itu sekiranya kalau kawan dia membuat balingan di paras yang minimal. Ya, yeah, yang sesuai untuk ditangkap. Kalau kan. Yang tinggi cikgu, yeah. takkan pancake kita pun macam tangan atas juga cikgu? Ya, yeah. okey. Kita akan sesuaikan dengan kita punya kedudukan badan. Sebab tu bila saya cakap tadi, saya akan biasanya untuk menerima dis, saya akan bungkukkan sikit lutut saya, okay. bersedia dan kadang bersedia untuk sama ada turun ke bawah lagi atau melompat ke atas. Jadi contoh macam akibat baling saya dis yang tinggi kan? Kalau saya mungkin sikit, saya akan senang menangkap. Okey, okay. kita cuba cikgu, kita cuba. Betul, okey. Cikgu jangan risau, saya dah ada pengalaman. Okey. Selama satu episod. untuk membuat okay, balingan ini. Okey, cikgu. Okey, okey. Ini saya akan sedia, baling agak tinggi lah. Agak tinggi sikit dan saya kena lompat. Dan kita tengok okay. macam mana Cikgu Ridwan membuat tangkapan. Okey, okay. perhatikan Cikgu Ridwan. Okey, cikgu. Okey. Satu, dua, tiga. Stop. Okey. Bila saya buat tangkapan tu saya tak guna dah pancake. Saya akan menangkap menggunakan antara ibu jari dan juga jari-jari yang lain. Tap. Okey. Kalau untuk high cash ni saya akan gunakan ibu jari di bawah, tangan lain di atas. Macam ketam. Stop. Oh macam macam tu Akmal. Okey. Okey. Cikgu cuba cikgu. Cikgu buat balingan kepada saya. Boleh. Kita pergi dulu kepada pancake. Okey. Ketam dan juga apa cikgu? Oh, nanti kita akan dia. Okey. Kita buat yang pancake dulu. Pancake yang paras minimal lah. Okey. Saya baling backhand throw pada Akmal eh. Jadi yang ini cikgu, bahu. Saya memang kena bersedia. Betul. Tangan dah kena macam ni ke Betul. Atau boleh ready? Okey. Okey. Okay. Yeah. Satu, dua, tiga. Tiga. Okey. Oh, nampak? Cikgu, kita dah belajar mengenai pancake. Dah belajar yang atas, yang bawah. Betul. Apa lagi cikgu? Teknik asas di dalam tangkapan ini. Di dalam sukan frisbee. Okey, baik. Dalam permainan frisbee ni, hanya yang melontar ataupun yang pegang dis saja tidak boleh bergerak. Dia akan pivot satu kaki. Okey, sebagai contoh Akmal. Okey. Akmal, dia pegang menggunakan tangan kanan. Okey. Jadi pivotnya adalah kaki yang bertentangan dengan tangan yang pegang dis. Okey. Oh, jadi, maksudnya kalau tangan dominan saya dah kanan, betul? Kaki kiri kena kunci, lock. Lock, kunci. Okey. Oh. Macam saya pula seorang yang kidal. Bila saya kidal, saya pegang, yang akan lock ialah kaki kanan, saya. Oh. Okey. Jadi bila macam itu, dia tidak boleh bergerak. Hanya orang yang menangkap boleh bergerak. Jadi apa yang berlaku? Bila kita menangkap tu, bukan semestinya kita akan terima dis dengan semudah itu. Kita boleh bergerak ke kiri, ke kanan, ke depan dan ke belakang. Tapi macam saya yang tengah pegang dis ni, memang tidak boleh bergerak sama sekali. Bergerak hanya satu kaki sahaja dibenarkan bergerak. Sebab kita tahu sukan ini dia tak boleh berlari kan? Yang pegang dis ni. Tak boleh berlari. Tak boleh berlari. Jadi bila saya dapat nak buat lontaran tu pun kaki kiri ni memang kena jangan geraklah orang kata. Hanya boleh bergerak kaki yang sebelah kanan saja. Kalau kaki Akmal pegang tangan dis pegang tangan kanan, kaki kanan saja boleh bergerak. Oh, kalau cikgu kiri boleh, kanan dia pun boleh cikgu. Okey, soalan ni selalu saya dengar. Soalannya bagus. Ya. Yeah. Okey, baik. Kenapa begitu ya? Okey, baik. Kerana setengah orang dia kata dia dua-dua tangan dihidup. Betul. Betul tak? Kan? Okey. Kalau dia dah decide untuk pegang tangan kiri, okey. Pivot dia kaki kanan. Okey. Kalau dia tukar kepada tangan kanan, pivot dia akan berubah. Jadi itu dia akan dikira sebagai travelling. Jadi dia tak boleh tukar sehingga dia lontar balik dis itu. Oh. Okey. Kalau dia decide untuk guna tangan satu tangan saja kiri,
dia kena stick dengan kaki sampai dia lepaskan disc tu. Okey, cikgu, okay. Kalau ada satu situasi, contohlah kan. Okey, okay, saya dah dapat dah tangkap ni. Saya nak buat balingan. Okey, saya dah bersedia nak buat backhand. Okey. Okey, backhand. Tapi rasa, saya rasa macam tak naklah backhand, nak buat forehand lah kan. Jadi macam mana dia boleh tukar? Boleh. Kalau backhand masih lagi pegang tangan yang sama. Okey. Okey. Jadi dia cuma hanya perlu tukar saja teknik dia daripada backhand kepada forehand. Tapi masih pivot kaki yang sama. Okey. Okay. Maksud dia tak boleh tukar-tukarlah macam bosanlah kanan ni, nak kiri pula lah. Itu dia tak boleh. Dalam masa yang sama tak boleh. Okay. Tak boleh cikgu kan? Tak boleh. Okey. Wih, banyak saya belajar dari cikgu. Kaki sudah, tangan sudah. Tangkap pun dah lagi cikgu kan? Apa lagi mungkin ada perkara-perkara teknik asas yang ramai murid-murid membuat kesilapan sewaktu membuat tangkapan mahupun lontaran, cikgu. Okey, saya akan terangkan sedikit kenapa kita pakai pancake cast dan kenapa saya galakkan untuk yang mula main biasakan diri buat pancake cast. Okey, kenapa ya? Kerana pada peringkat permulaan, tangan kita ni bila kita tak biasa untuk tangkap disc, kadang-kadang yang baling itu kadang-kadang terlalu laju. Betul. Kalau terlalu laju, kadang-kadang kena pada bahagian tangan yang tertentu macam ibu jari kan. Dia akan rasa sakit dekat situ, sakit dan dia akan disc tu terlepas jatuh. Betul. Okay? Untuk selamat adalah tangkapan pancake. Pancake ni paling selamat cara menangkap disc. Paling selamat, paling asas dan tidak mencederakan kita punya jari jemari. Betul. Mula-mula main nanti dah sakit, nanti dah tak nak main dah pula. Oh, dan juga boleh membuat pergaduhan, cikgu. Kenapa paling kuat sangat? Nanti jadi marah pada kawan pula kan. Oh, okey, cikgu. Okay, mungkin saya akan tunjukkan lagi sekali teknik pancake tu dan seterusnya kita akan pergi rehat. Boleh, cikgu? Boleh. Okey, cikgu buat balingan kepada saya, cikgu. Sedia, saya buat balingan backhand kepada Akmal. Pancake Akmal. Alright, 1, 2, 3. Stop. Kita pergi rehat. Kita akan kembali semula selepas ini dalam Sukan di Didik TV KPM. Akmal, apa? Tak boleh macam ni. Ini dah satu kesalahan, dah fall. Alah, mana ada pengadil? Tak ada pengadil. Alright, masih lagi menyaksikan Sukan di Didik TV KPM. Itu adalah teknik mengadang yang salah. Itu bukan mengadang, itu mengada-ngada. Okey, cikgu Iduan. Teknik mengadang ni sebenarnya macam mana tu? Adakah seperti kalau bola jaring kan? Kita tahu kan? Dia macam ni. Nak pergi mana kan? Kalau dalam sukan bola sepak, dia dah tak ada macam tu dah. Betul. Dia akan body, dia akan tackle, body contact dan sebagainya. Betul. Sukan frisbee ni macam mana teknik mengadang dia? Baik. Untuk sukan frisbee ni, teknik hadangan ni digunakan untuk antaranya memaksa pihak lawan melakukan balingan tertentu. Sebagai contoh, kita dah belajar tentang dua cara balingan, iaitu backhand dan forehand. Contoh saya bagi pada Akmal disc. Akmal bersedia untuk melakukan balingan backhand. Okey. Tetapi saya melakukan hadangan kepada Akmal. Akmal tak boleh melakukan balingan forehand. Okey. Saya hadang dia. Okey. Baik. Hadangan yang dilakukan ini bukanlah dilakukan tanpa ada syaratnya. Dia ada peraturan melakukan hadangan. Pertama, hadangan ini mestilah tidak bersentuhan fizikal. Saya tak boleh datang kepada Akmal, katakanlah Akmal baru terima dis, kan? Nak buat balingan ni. Saya datang pada Akmal, buk. Saya tak boleh bersentuhan fizikal dan melanggar Akmal secara sengaja. Tapi kuat cikgu buk tadi Tak ada lagu dah. Baik. Kemudian semasa melakukan hadangan, saya juga tidak boleh melakukan seperti Akmal tadi. Saya merampas disk tersebut. Strip, kita panggil, kita menarik disk tu daripada tangan pihak penyerang. Itu fall kan? Itu satu kesalahan. Okey, kesalahan. Okey. Kemudian semasa melakukan hadangan, ini dia yang sangat penting juga. Kita boleh melakukan kiraan. Kiraan dilakukan kepada pihak yang membuat hadangan, pihak yang kita panggil sedang defense. Macam cikgulah. Ya, bila kita pegang disk, kita di pihak offense. Betul. Saya defense. Okey. Apa yang berlaku? Bila saya pergi menghadang Akmal, saya akan buat kiraan dalam bahasa Inggeris. Stall 1, stall 2, stall 3, stall 4, sehinggalah stall 10.
jika Akmal tidak melepaskan disk lagi, secara automatik disk itu akan bertukar milik saya. Akmal boleh letakkan di bawah dan kemudian Akmal pula akan melakukan hadangan kepada saya. Saya pula akan menyerang. Okey. Cikgu, sebutan dia apa yang betul tadi? Stall 1. S-T-A-L-L, stall 1, stall 2, stall 3, sampai stall 10. Baik, kiraan ini juga tidak boleh dilakukan dalam keadaan terlalu laju. Seperti contoh, okey, macam mana cikgu? Yeah. Stop 1, stop 3, stop 4, stop 5, stop 6. Akmal boleh claim, okey, ini stop, ini fall. Okey, tolong kira dalam keadaan pace normal. Satu saat, stop 1, stop 2, stop 3, stop 4. Bukannya macam satu nafas, stop 1, stop 2, stop 3, stop 4. Itu pun satu kesalahan. Okey, cikgu, macam mana pula? Okey, cikgu attacking, saya defense. Baik. Cat. Saya tengah So 1, so 2, so 3, so 4, so 5, so 6, so 7, so 7. Macam tu cari cikgu. Okay. Dia psycho, psycho cikgu. Betul. Kadang-kadang kiraan tu sengaja dilakukan dengan jeritan yang kuat. Stop 1, stop 2, stop 3. Kita boleh minta dia, pihak lawan tu untuk slow down sikit. Dan awak kena kira perlahan sedikit. Jangan kita terlalu laju dan jangan dengan sengaja mengira dengan kuat-kuat saja je nak psycho kita kan. Dia bukannya dilakukan dengan tujuan untuk menakut-nakutkan, bukan. Okay. Tapi sekadar untuk memberi peringatan kepada yang pegang disk. Dia ada 10 saat untuk melontar disk tersebut. Dan kalau disk itu telah dilontar, sebagai contoh, saya satu pasukan dengan Akmal. Saya baling kepada Akmal. Pihak lawan dah kira saya. Stop 1, stop 2, stop 3, stop 4. Saya lepas pada Akmal. Stop. Okey, kiraan tu akan bermula semula. Stop 1, stop 2, stop 3. Itu pun jika ada pihak defender yang mengira. Kalau tak ada kira, sebagai contoh, Akmal lepas pada saya. Okey, saya bayangkan juga. Okey. Stop. Tak ada orang datang kira pada saya. Kiraan 10 saat tidak bermula. Cikgu, dia seperti macam di dalam sukan bola keranjang. Bola keranjang kita tahu kan, apabila pasukan itu tengah ada bola di tangan mereka, dia dalam 24 atau 25 saat untuk membuat nilah skor ataupun gol tu kan. Yang ini contoh, dah 10 saat dah ni, dah akan habis. Okey, saya baling, cikgu dapat dan dia pun akan dapat 10 saat yang baru. Betul. Okey, jadi dia tidak ada tempoh masa untuk satu pasukan tu melakukan jaringan. Tidak. Selagi mana dia boleh pas tanpa jatuh dalam masa 10 saat, terus pasukan itu punya disk. Yang penting disk itu mesti katakanlah tak ada orang datang kira saya. Sebagai contoh, Akmal dah lempar pada saya. Tak ada pula defender datang kira pada saya. Okay, saya tadi, boleh pegang. Sabarina datang. Sabarina datang. Okey. Lepas tu Sabarina tak kira pun pada saya, tetap tak dikira 10 saat. Dia mesti kira. Kalau dia lupa kira, cikgu, contoh dia lupa kan? Dia lupa macam stall 1, stall 2, tapi dah 20-30 saat dah ni. Itu macam mana kiranya? Tetap kiraan daripada mula dia kira stall 1. Walaupun dah 30 saat ke baru dia mula kira. Jadi peraturan ni kena tahu betul-betul sebab apa? Rugilah kalau kita ni bertahan tapi kita tak kira. Pihak lawan tu boleh peganglah, pegang macam ni, pegang gitu, peganglah tanpa bersedia untuk baling pun. Bila kita dah start kira stall 1, stall 2, stall 3, pihak lawan tu ada masa 10 saat untuk pegang. Dia mesti baling juga pada kawan dia. Baik. Cikgu, ini kita ada soalan daripada media sosial Didik TV KPM. Datangnya daripada Sarah FM. Dia kata, apa lagi antara teknik-teknik hadangan? Selain pada yang macam ni, ada lagi tak selain pada itu? Terima kasih diucapkan kepada Sarah FM di atas soalan itu. Macam ni, cikgu? Baik. Okey, teknik hadangan yang dilakukan ni sebenarnya ada tujuan dia. Okey. Pertama, kita nak memaksa pihak lawan tersebut membaling ke arah tertentu. Pertama, sebagai contohlah, kita bagi ini sebagai kiri dan kanan. Okey, ni kiri, ni kanan. Saya boleh bagi untuk Akmal pegang disk. Saya boleh paksa Akmal jangan bagi belah sini langsung. Paksa dia baling ke belah sana saja. Boleh. Boleh. Dan kedua, sama ada contohnya saya tahu Akmal ni seorang yang lemah balingan forehand. Saya akan paksa dia baling forehand saja. Saya tak kebenarkan dia baling backhand. Ya. Jadi bila macam itu, dia sebahagian daripada taktikal permainan juga sebenarnya. Bila kita dah paksa pihak lawan baling ke arah tertentu, kita tidak
kita tak defend satu seluruh padang, kita defend separuh padang saja. Jadi lebih mudah untuk kita tangkap piece tersebut. Okey. Jadi maksudnya dia sebenarnya satu memang salah satu kenapa adanya hadangan ini untuk tidak membuat pemain itu membuat lontaran. Tapi janganlah sampai yang ada sentuhan fizikal. Betul. Itu satu. Betul. Yang kedua tadi, janganlah sampai jejerit. Store 1, store 2, store 3. Betul. Dan juga tekniknya tadi apa cikgu? Kita boleh contoh, kita tahu cikgu Ridwan. Contoh cikgu Ridwan lemah dalam forehand. Jadi saya boleh membuat hadangan di sebelah. Contoh, saya kan lemah pada forehand kan? Okey. Cikgu Akmal boleh paksa saya untuk baling forehand sahaja. Sebab tahu saya tak boleh baling forehand kan? Sebab bila saya baling forehand, disk tu akan pergi buruk. Okay. Kita panggil tak cantik lah dia pergi disk tu kan? Bila macam tu, pihak lawan, kawan Akmal ni senang nak rampas disk. Sangat taktikal sebenarnya perkara hadangan ni. Cikgu, kalau saya cakapkan yang sukan frisbee ni pun dia memerlukan kepintaran juga untuk membuat palingan, apa lagi? Hantaran, tangkapan, hadangan pun kan dia sangat taktikal cikgu kan? Betul. Nampak mudah je kita baling, kita tangkap, kita baling, kita tangkap. Tapi very sangat taktikal cikgu. Betul eh? Betul Akmal. Sebab apa? Permainan ini kita, kalau kita tak buat taktikal, memang sangat meletihkan kalau kita terpaksa jaga satu kawasan padang. Lebih-lebih lagi kalau kita lawan dengan pasukan yang sangat bagus. Sangat pemainnya sangat atletik, sangat fizikalnya sangat bagus, boleh lari, boleh lompat apa semua kan. Kalau kita tak ada taktikal untuk main, saya rasa semua sukan pun samalah kan Akmal kan. Tanpa taktikal yang betul, susah kita nak menang permainan ataupun satu-satu pas game tersebut. Betul kan? Cikgu. Cikgu jangan sedih cikgu. Cikgu kalau ambil saya di dalam pasukan cikgu, insyaAllah kita dapat nombor satu dari belakang. Akmal boleh. Okey cikgu, nak berhenti rehat dulu cikgu. Okay, sebab saya rasa sukan ini pun agak fizikal sebenarnya dan agak penat sebenarnya. Nak rehat dulu kepada anda semua. Jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan kembali dalam sukan di Didik TV KPM. Baik, murid-murid. Sekarang ini, inilah masanya. Kerana apa? Kerana kita pun dah belajar dah teknik asas antara halangan, lontaran dan juga membuat tangkapan, cikgu. Kita akan masukkan ketiga-tiga teknik asas ini di dalam segmen ini. Dalam orang kata situasi yang sebenarlah. Dalam permainan. Dalam permainan sukan frisbee. Betul. Tapi, cikgu, kita dua mana cukup, cikgu? Sekurang-kurangnya kena ada tiga. Kita tak kena kan? Masih tak kena. Siapa akan buat hadangan? Okay. Siapa nak buat tanggapan? Macam biasa. Abang kita, dia dah pergi tasik tadi. Dia dah keluar balik dari tasik. Kita jemput. Ini salah seorang bekas pemain sukan frisbee. Silakan. Macam pernah nampak. Orang lain kot. Okey. Cikgu, jom kita tunjukkan situasi yang sebenarlah apabila kita gabungkan ketiga-tiga teknik asas ini. Okey ke? Okey. Alright. Baik, cikgu. Silakan. Okey, untuk situasi ini, gambarannya ialah saya dan juga Akmal adalah satu pasukan. Okey. Ini adalah pasukan lawan yang menghadang dan cuba menghalang saya daripada membuat balingan kepada Akmal. Okey, baik. Di sini, dalam permainan, komunikasi antara ahli pasukan sangat penting. Betul. Okey, kerana apa? Saya sebagai pemegang disk tidak boleh bergerak. Hanya boleh bergerak dalam keadaan yang limited sahaja. Satu kaki saya dah pivot kan, dah tak boleh bergerak. Baik. Kedua-dua ni, Akmal dan juga pihak lawan boleh bergerak. Baik, sekarang saya akan cuba melakukan hantaran kepada Akmal. Jadi, saya cuba baling. Apa yang berlaku? Sekarang, pihak lawan telah melanggar saya. Ini adalah satu kesalahan foul. Melanggar dengan sengaja? Betul. Kad kuning? Cikgu, adakah kad kuning, kad merah, cikgu? Sebelum saya terlupa. Dalam frisbee, sebab apa kita tak ada pengadil, jadi tak ada yang bagi kad kuning atau kad merah. Apa yang berlaku? Saya akan bercakap dengan Sofia. Sufian. Sufian. Saya akan dengan Sufian. Apa yang awak buat tadi, satu kesalahan. Jadi,
Jadi kita akan mula balik dari asal. Kita akan mula balik, saya akan baling lagi. Yeah. Kemudian saya akan cuba baling benda kembali lagi. Okey. Berlaku lagi kesalahan yang kedua, dia tepuk tangan saya pula sebelum saya lepaskan disk. Itu juga adalah satu kesalahan. Sebab dia tepuk tangan cikgu. Dengan sengaja. Kan sukan frisbee kan tidak boleh ada sentuhan fizikal, betul cikgu? Betullah Kemal, tak boleh ada sentuhan fizikal. Jadi apa yang berlaku? Untuk mengelakkan lagi dia perkara yang berlaku, okey, jadi kita akan bincang. Okey, kita tak bolehlah cakap dengan dia, kita tak perlu marah-marah, tak perlu bergaduh. Kita boleh cakap dengan Sufian, kita cakap, okey, dia tak boleh buat, jangan tepuk dan jangan tolak orang sengaja balik. Tapi kan cikgu, saya kadang-kadang tertanya-tanyalah kan. Betul. Okay, permainan ini ataupun sukan ini tidak ada pengadil. Betul. Dan saya pasti akan banyak kesalahan dan juga amaran diberikan. Betul. Dalam satu permainan itu cikgu, dia ada tak orang kata limit amaran boleh diberikan? Contoh kalau dia asyik buat kesalahan je, asyik langgar orang je, bolehkah permainan ini you out? Macam tu cikgu. Okey, baik. Ya, dalam permainan sukan frisbee ni, pertama sekali kesedaran pemain itu sendiri. Dia mesti ada kesedaran untuk bermain dengan adil, tanpa melakukan banyak foul, kena tahu peraturan permainan. Jadi kalau dia seorang pemain yang kerap melakukan kesalahan, jadi kapten sama kapten boleh bincang. Kapten pasukan mesti menasihati pasukan ahli pasukannya. Okey, ini tak boleh buat, ini jangan buat lagi. Okey. Sebab apa macam kita cakap tadi, keistimewaan ini adalah kita tidak ada pengadil. Yap, betul. Jadi pengadil ya, okey, yang melaksana dan menjalankan undang-undang permainan itu adalah pemain itu sendiri. Pemain itu mestilah faham tentang permainan dan juga undang-undang permainan. Kalau kita ni selalu buat foul, nanti markah kita punya spirit, punya markah pun rendah. Tapi cikgu, masalahnya sekarang semua ahli kumpulan dah buang dia dah cikgu. Semua dah tak nak hati dah cikgu. Kita pun terpaksa ambil dia cikgu. Okey, dan sekarang ni kita akan tunjukkan lagi sekali. Betul. Tapi yang kali ini pihak lawan akan menghadap saya dan saya akan membuat lontaran. Betul. Dan cikgu akan menangkap. Betul. Frisbee ni. Okey, kita cuba eh. Okey, betul-betul tahu. Kan ahli kumpulan awak semua dah buang awak. Tak adalah gurau-gurau. Okey. Kita mulakan. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5. Kanan cikgu, kanan. Kanan, kiri cikgu. Hei, tak apa. Oh, macam tu cikgu. Tapi, ini sebenarnya kan, baru di dalam skala yang kecil. Betul. Kami tunjukkan. Bayangkan kita bermain di skala yang betul, skala yang besar di Padang. Contoh, di Padang kan. Betul. Yang ada score zone, yang ada free zone dan juga skor zone yang di pihak lawan lagi satu kan? Betul. Memang agak penat sebenarnya cikgu eh? Betul. Okey. Sebenarnya permainan ini adalah satu bentuk permainan yang sangat taktikal. Betul. Memang betul. Kalau kita main tanpa tahu cara permainan, apa-apa sukan pun kita sangat penat main. Betul tak? Betul kan? Cikgu. Di sini kita hanya akan lari pada waktu yang kita yakin kita dapat disk. Okey, dan paling penting sekali adalah komunikasi bersama rakan yang akan melontar disk kepada kita. Betul. Okay, contoh tadi, Akmal dia akan beritahu kepada saya kan tadi. Dia cakap dengan saya, "Kanan cikgu, kanan, kanan, kanan." Dan saya pun lari ke arah yang Akmal beritahu tadi. Bila Akmal dah bila saya pergi ke lari ke arah yang Akmal beritahu kanan tadi, saya lari ke arah kanan. Akmal pun baling kepada saya dan saya dapat tangkap disk. Okey, saya menggunakan tangkapan apa? Tangkapan pancake. Supaya senang dan selamat ditangkap tanpa jatuh. Betul. Okay, ini sebagai contoh. Sebab apa? Ada satu orang yang menjaga Kemal nanti dalam permainan. Ada satu orang yang jaga saya juga nanti. Bukanlah semudah itu untuk saya tangkap. Cikgu, kalau semua pemain di pihak lawan dia jaga cikgu seorang je. Okey. Boleh ke cikgu sebenarnya macam tu? Soalan sekali lagi, soalan yang bagus. Okey, baik. Kita dalam permainan ini tidak boleh melakukan apa yang istilah kita panggil double defense. Dua orang menjaga satu pemain. Sebagai contoh kan. Okey, kita dua, kita dua lah. Kita dua, kita dua jaga cikgu. Okey. Okey. Ini macam ini pada jarak yang dekat kita panggil double defense. Double defense ni tidak boleh dibuat dalam permainan. Oh, tak boleh. Tak boleh. Okey. Ada jarak dia yang perlu kita patuhi. Okey. Kalau mungkin 5 meter, 10 meter tu tak ada masalah. Tapi kalau dekat macam ni, double D tak boleh, double defense. Okey. Oh, tak boleh.
boleh ya cikgu? Tak boleh. Oh, dia kena satu, satu. Jaga satu. Oh, dua tak boleh? Kalau berlaku tu, kita boleh claim. Oh, okey, okey. Four, four. Double D, double D. Okey, double defense. Okey, dua orang jaga satu orang. Tiga orang jaga satu orang. Tak boleh. Lagipun, kalau kita buat perkara tersebut, merugikan kepada pihak, kepada yang kita tim, satu tim tersebut. Sebab kita ada kelebihan sebenarnya. Satu orang dah free untuk dapat dis. Ya. Wih, seronoklah cikgu eh. Betul. Ha? Nak cikgu, apa kata kita bagi dia peluang pula cikgu? Asyik dia pula yang jaga defense cikgu. Betul. Ini cikgu pula tunjuk defense cikgu. Okay. Ha, macam mana cikgu menghadang? Okey, silakan di tempat cikgu. silakan. Okey, dekat sana. Okey, kita tunjuklah macam mana cikgu. Ini cikgu menghadang kan? Okay, kita mungkin boleh ke depan sikit cikgu. Okey, dah bersedia ke? Satu, dua, tiga. Ha, ha. Cikgu, cikgu, cikgu. Tak nak lah main dengan dia, cikgu. Orang lain pula cikgu, kita balik, cikgu. Okey, betul, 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 cikgu. Okey. Tengok eh. Okay, kenapa saya suka tunjukkan situasi macam ni? Sebab inilah, inilah situasi yang sebenar sewaktu pertandingan ataupun permainan frisbee ini dijalankan. Sebab kita tahu kadang-kadang cikgu, mungkin setengah murid dia akan kurang faham mengenai taktikal, teknikal apa yang cikgu terangkan. Tapi bila kita tunjuk situasi macam ni, gambaran seperti ini, ramai murid akan dapat tangkap cikgu, betul? Okey, kita tunjuk. Silakan. Siapa tadi? Sufian. Okey, ini cikgu akan membuat hadangan. Sufian akan membuat lontaran dan saya akan menangkap. Okey, satu, dua, tiga. Mana, mana, mana? Kiri ke? Wow! Nampak tu. Nampak tak, cikgu? Betul. Abang kameraman tak tangkap saya menangkap tadi, cikgu. Okey, jadi cikgu, saya rasa dah banyak dah kita belajar sukan frisbee ni kan. Saya rasa bukan saya, bukan Sufian saja, malah murid-murid dekat rumah pun baru tahu mengenai ilmu sukan frisbee ni. Cikgu, terima kasih banyak-banyak, cikgu. Sama-sama. Sebelum kita nak ucapkan selamat tinggal kepada mereka, mungkin cikgu ada kata-kata lah kepada mereka sendiri yang baru nak berjinak-jinak di dalam sukan frisbee ini. Silakan. Okey, baik. Terima kasih, Akmal. Sama-sama. Untuk permainan ini, ya, saya nasihatkan kepada semua murid-murid yang baru nak mencuba main permainan ini, fahami peraturan dia kerana keistimewaan dan keunikan sukan ini. Pertama, seperti yang saya dah ulang banyak kali tadi, tidak ada pengadil. Okay. Sebelum bermain, anda perlu memahami dan mematuhi peraturan semasa permainan. Kalau tidak, nanti akan berlaku pergaduhan. Okey? Okey. Itu saja cikgu. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan kepada cikgu Izwan dan terima kasih kepada pemain kita Sufian yang mana telah bersama-sama dengan kita cikgu kan. Betul. Untuk menunjukkan sukan frisbee ni seperti mana permainannya dijalankan. Terima kasih kepada anda semua. Kalau nak tahu adakah saya akan berlawan dengan kumpulan cikgu Izwan ni, nantikan episod seterusnya. Saya Akman Aziz, jumpa lagi dalam sukan Didik TV KPM. Bye bye. Okey, kita sambung. Okey, okey, Sufian tangkap, tangkap. Ha, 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 jaga-jaga. Ha, ha, kanan, kanan. Ha, kiri, kiri, kiri. Ha, tangkap. Wow. Didik TV KPM.